Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi ajma'in. وإلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وإلى حضرات جميع الأولياء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إلى حضرات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعشيرتنا ومعلمنا ومن لهم حقوق علينا. أشهد بالله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan warga Kota Raja, pemimpin-pemimpin di tempat masing-masing, seterusnya perempuan, tuan-tuan, hadirin-hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak pagi ini diizinkan kita untuk berada dalam taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah akan bekalkan kita dengan surga yang sebenarnya, yang mana kita dapat sesuatu yang tak pernah dilihat oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, dan tak pernah terlintas di hati kita. Itu syurga yang janji pada Rahman. Sebelum itu rajin-rajinlah, selalulah melawat taman-taman syurga di dunia ini. Mudah-mudahan dengan kita selalu berada dalam taman-taman syurga itu, Allah akan beri kita syurga yang sebenarnya di akhirat. 8 syurga Allah nantikan. Yang pertama namanya syurga Jannatul Adnin. Yang pertama namanya syurga Firdaus. Yang kedua Jannatul Adnin. Yang ketiga namanya Jannatul Ma'wa. Yang keempat namanya Darussalam. Yang kelima namanya Jannatul Na'im. Yang keenam namanya Jannatul Khuld. Alam dar kekal. Yang ketujuh namanya Jannatul Jalal atau Darul Jalal. Yang ke-8 namanya Jannatul Qarar. Qaf ra alif ra qarar. Tenang aja. Dalam syurga tak ada rasa susah. Dalam syurga tak ada rasa duka cita. Dalam syurga tak ada rasa penat. Dalam syurga tak ada rasa jemu. Dalam syurga tak ada rasa kecewa. Gembira saja. Ya. Itu syurga yang dijanji oleh Allah. Nah, Allah syurga syaratnya ada 2. Yang pertama beriman, yang kedua beramal soleh. Apa itu beriman? Yakin betul-betul
Antara kelima yang 6 tu. Kita dua tu lagi, kelima dari 6. Percayakan, pertama percayakan Tuhan, kedua percayakan malaikat, ketiga percayakan Rasul, keempat percayakan kitab-kitab, kelima percayakan hari kiamat, dan yang keenam percayakan qadar dan qada. Itu beriman. Percaya betul. Secara yang pertama beriman. Jangan ada syak, jangan ada zon, jangan ada waham. Artinya 100%. Yakin betul. Yang kedua beramal soleh. Bila kita beramal soleh, baru di antara yang layak kita masuk dalam syurga. Selepas beriman, mesti beramal soleh. Apa arti beramal soleh? Apa saja kita buat mesti ikut cara Islam. Itu namanya amal soleh. Whatever you do must be in accordance with the teachings of Islam. Itu namanya amal soleh. Karena lain Islam Tuhan tak terima. Tuhan tak terima apa saja kita lakukan kalau tak ikut cara Islam. Nak tahu Allah kabar Quran. Allah Taala, wa man yabtaghi ghayral Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari satu cara hidup lain daripada cara hidup Islam, maka sekali-kali tidak diterima Allah darinya. No way Allah will accept. Wa fil akhirati minal khasirin. Dan orang itu di akhirat nanti akan tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Tak nak rugi kena ikut cara Islam. Apa saja kena ikut cara Islam. Semayang cara Islam, puasa cara Islam, pakaian cara Islam, ekonomi cara Islam, keluarga cara Islam, pendidikan cara Islam, nikah kahwin cara Islam, berzina cara Islam, whatever, mesti ikut cara Islam. Baru Tuhan terima. Sedangkan orang yang tak beriman tu, buat apa yang kita buat. Kita semayang, orang kata pun semayang. Kita puasa, orang kata pun puasa. Kita berpakaian, orang kata pun berpakaian. Kita nikah kahwin, orang kata pun nikah kahwin. Tapi cara mereka itu tak diterima Allah. Tak ada pahala. Kita apa saja buat, dapat pahala. Jadi dijadikan ibadah. Apa saja kita buat dikira ibadah kepada Allah SWT. Ya, menurut kenal jadi ibadah, tidur jadi ibadah, makan jadi ibadah, ngomong jadi ibadah, semua jadi ibadah. Itu boleh ikut cara Islam. Kehebatan Islam kan? Oh, yang tak Islam tak dapat apa-apa. Ya, kita hiburan pada itu jadi ibadah. Dapat pahala. Nyanyi dapat pahala. Ada ikut cara Islam. Kalau tak ikut cara Islam, dosa dapat. Baik, itu mukadimahnya. Jadi mari kita sama-sama amalkan Islam dalam hidup kita setelah beriman. Tapi nombor satu beriman dulu. Iman itu percaya betul. Dengan syak, dengan zon, dan dengan ada waham. 100% yakin betul. Itu beriman. Yang kedua kena buat cara Islam. Apa saja ikut cara Islam. Ada dua-dua itu, ada Allah janji syurga. Nanti akan dapat melintasi titik siratal mustaqim cepat seperti kilat. Masuk syurga. Di syurga itu tak ada besok, tak ada bimbang, tak ada takut, tak ada kecewa, tak ada sedih. Oh no, ya. Enjoy yourself all the time, every minute, every second. Tak ada jemu, tak ada letih, tak ada penat, tak ada bosan. Mana ada bosan juga? Ya. Jadi mudah-mudahan kita dapat surga yang kita idam-idam. Itulah merupakan idaman kita, merupakan matlamat kita, merupakan cita-cita kita. Baik, untuk pagi ini kita sambung lagi bacaan kita. Masih lagi membicarakan tentang bab kehakiman. Di antara kehakiman yang dikenal itu ini kemasyarakatan. Kemasyarakatan dari keluarga. Jadi sekarang kita sedang membicarakan tentang kekeluargaan. Bagaimana kita mendidik isteri, mendidik anak-anak, bagaimana apa kita terhadap ibu dan ayah dan sebagainya.
Untuk pagi ini kita sambung pembacaan kita. Tajuknya tugas ayah. Betul? Tugas ayah. Ini kita masih membicarakan urusan kekeluargaan. Urusan kekeluargaan juga kena ikut cara Islam. Baru jadi ibadah, baru diterima Allah Ta'ala dan diberi pahala darinya. Ada orang sembang. Saya kalau tengah ngaji pantang ayah saya ada orang sembang. Nak sembang doa, jangan dulu rentan. Saya jadi cikgu 31 tahun. Yang paling saya murka, paling saya marah ialah orang sembang ketika saya tengah ngaji. Esok dibangkit Tuhan macam babi, apa tak? Siapa bercerita-cerita urusan dunia ketika majlis ilmu sedang berjalan, esok Allah bangkit ke dia seperti babi hitam. Tak benar? Jadi dia, orang cakap dengan saya, tanya saya dan apa? Bersembang tak boleh. Entah, marah-marah mana-mana. Dia ada peraturan kata. Ada dalam Islam mana yang tak ada, semua ada. Jadi yang kedua saya sembang. Baik, kita baca sana. Termasuk yang nampak kasut dia. Ini buku ini memang kasut aneh. Cakap kasut, jalan kasut, semua kasut lagi. Tak setuju? Jangan ngaji dengan saya. Di tempat lain. Baik, kita baca sana. Tugas ayah. Sang ayah mempunyai tugas. Pernah jadi ayah. Jadi mak ada tugas. Jadi ayah ada tugas. Jadi anak ada tugas. Jadi tok ada tugas. Ada kerja betul-betul. Tak ada diam begitu saja. Mesti ada peranan masing-masing. Kita ni semua dijadikan Allah sebagai hamba-hambanya. Allah kata dalam Quran, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidak kujadikan jin dan manusia melainkan semata-mata untuk menyembahku. Jadi kita ni kalau jadi ayah yang menyembah Tuhan. Jadi mak yang menyembah Tuhan. Jadi anak yang menyembah Tuhan. Jadi atuk yang menyembah Tuhan. Jadi raja yang menyembah Tuhan. Jadi gubernur yang menyembah Tuhan. Jadi yang di Hutan Agung yang menyembah Tuhan. Jadi pelakon yang menyembah Tuhan. Jadi tukang sapu yang menyembah Tuhan. Apa saja kerana kita mendengar mesti dia tahu konsep menyembah Allah Ta'ala. Jadi tugas saya ikut perintah Allah Ta'ala. Sang ayah mempunyai tugas dan kewajiban terhadap anak-anaknya. Ayahnya berkewajiban. Allah ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum nar. Wahai orang beriman, peliharalah diri kamu dan juga ahli-ahli kamu, keluarga kamu, anak kamu cucu daripada api neraka. Pelihara mereka daripada api neraka. Karena kena api ada siapa lalu namanya. Nobody can stand the wrath of the fire in hell. Tak ada siapa lalu namanya. Kebenaran. Dalam apa? Waquduhan nas wal hijarah. Api neraka itu ialah bahan bakarannya ialah manusia dan juga batu-batu berhala. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Di dalam neraka itu terdapat malaikat-malaikat yang kasar-kasar, yang ganas-ganas, yang galak-galak. La ya'suna Allah ma amarahum. Mereka tak pernah derhaka kepada Allah tentang apa saja yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka mengerjakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah. Itu neraka ya. Jadi pelihara keluarga kita daripada api neraka. Anfusakum wa ahlikum nar. Jangan biarkan anak kita, jangan biarkan isteri kita, jangan biarkan keluarga kita menjadi bahan bakaran api neraka. Jangan biarkan.
pelihara mereka daripada binatang. Itu tugas kita, tugas ayah, tugas mak mau itu juga, tugas anak-anak mau itu juga. Nah, yaitu harus mengurus segala hajat dan keperluan anak-anak selagi mereka memerlukannya. Jadi tugas ayah itu memerlukan keperluan anak-anaknya. Anak-anaknya nak makan minum, itu tugas ayah untuk mengajarinya. Anak-anak itu perlukan pelajaran, tugas ayah untuk memberi pelajaran kepada mereka. Nah, anak-anak itu perlu kepada kenderaan, itu tugas saya untuk memberi kenderaan kepada mereka. Kalau mampu, sekat mana yang mampu, ya? Itu tugas saya. Nah, jadi apa saja keperluan anak-anak yang tidak melanggar syariat, yang bersesuaian dengan Islam, tugas saya untuk mengajarinya. Apa saja yang diperlukan oleh mereka, selagi tidak melanggar syarak, tidak melanggar hukum Islam. Nah, selagi tidak melanggar itu, maka tugas saya untuk menjaganya. Selain itu, tugas saya mesti mendidik. Nah, itu tugas saya. Didik anak itu, mendidik anaknya. Nah, masa kecil lagi didiknya, masa jadi bayi lagi didik anak itu. Udah sekolah didik lagi. Dia umur 3 tahun, suruh dia sembahyang, dijaga dirinya dan Islam, semua dia. Dia umur 7 tahun, suruh dia sembahyang. Nah, walaupun dia tak aktif lagi, suruh dia. Ajar dia. Jangan dia sembahyang yang betul. Naklah didirikan. Ini perintah Rasul itu. Muru auladakum bisolah wa hum abna'u sab'a sinin. Perintahkan anak-anak kamu dengan sembahyang setelah berumur 7 tahun. Wa aqribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashrin. Dan pukul mereka yang meninggalkan sembahyang setelah berumur 10 tahun. 10 tahun sembahyang pukul. Itu cara bapak mendidik anak-anaknya. Itu cara kecil lagi. Nah, mengurus segala urusan hidupnya. Ajar anak tu ada orang tua di mana, ada bercakap dengan ibu bapa di mana, ada berkawan macam mana, ngaji macam mana jalannya itu ada. Membimbingnya kepada akhlak yang terpuji. Didik anak tu masa kecil lagi sampai dia besar. Jangan udah umur 40 baru nak didik anak tu. Udah umur 40 suruh dia sembahyang, jangan. Dididik berapa dia. Jadi nak 7 tahun tu. Cukup 7 tahun suruh anak tu sembahyang. Suruh mak tu sembahyang. Suruh mak tu sembahyang. Suruh anak tu sembahyang. Suruh timah tu sembahyang. Suruh etun tu sembahyang. Pukul 10 tahun tak sembahyang, pukul bagi sakit. Jangan bagi bengkak, jangan bagi patah, jangan bagi luka dah. Dia ada sakit. Wa adribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashrin. Pukul mereka yang meninggalkan sembahyang setelah berumur 10 tahun. Wa farqu bainahum fil madaji, dan pecahkan anak lelaki dan anak perempuan itu daripada tempat tidur mereka yang sudah umur 10 tahun. Jangan bagi dia tidur sama. Itu cara didik kita. Bila kita didik itu semua, tak jadi juga itu masalah kita. Kita ada jawab dengan Allah nanti. Tapi biasanya kalau kita didik juga, anak itu akan menjadi anak-anak yang soleh. Anak-anak yang dapat mendengar perintah ibu dan bapaknya. Ini kita tak didik, dia ni tak sembahyang. Dia hanya dia tak macam orang. Dia hanya dia derhaka kepada ibu bapa. Jadi berapa orang kosong, kita payah nanti. Sebab itu melainkan pada perbuatannya, lenturlah buluh itu sebelum semasa dia menjadi rebung. Nanti dia rebung, terlentur buluh dulu. Tengah itu dia tengah lembut gitu, senang. Udah jadi buluh tak boleh kira. Dia anak tu dah besar, dia nak didik tak boleh nak maunya. Nak didik masa dia kecil lagi.
Umur 7 tahun terus bayar. Nah, kalau nanti dia ada cakap di mana, ada jalan di mana dan segala. Ada cakap Islam. Nah, ya. Membimbingnya kepada akhlak yang terpuji dan kelakuan yang baik serta perangai yang mulia. Jadi anak tu supaya perangai yang mulia. Nah, jangan sekali-kali memanggil mak bapak dengan nama dia sendiri. Nah, yang panggil mak tu Timah, mak tu Timah. Ini kan dia panggil mak Timah. Nama mak tu Timah. Yang panggil ayahnya Ibrahim. Ibrahim. Ingat. Nah, kamu tak nampak aku ni tak? Tu udah orang hajar dengan dia. Ingat. Begitu dia ada murid dan guru ada. Dalam Islam ni semua dia ada. Ada guru dengan murid ada. Ada murid dan guru ada. Ada bapa dan anak ada. Ada anak dan bapa ada. Jadi itu kalau kita kan. Karena kita semua ikut perintah Allah. Karena kita dijadikan Allah untuk beribadah kepadanya. Jadi ikut perintah Allah. Ada lagi orang terbang. Kalau kamu ada, entah aja apa. Orang terbang kita dengan aja. Nak terbang dengan saya, dengan saya sendiri. Ada apa-apa masalah, tanya saya. Jadi membimbingnya kepada akhlak yang terpuji dan kelakuan yang lebih baik serta berperangai yang mulia. Di samping memelihara dan menjauhkan mereka dari perkara-perkara yang sebaliknya. Jangan biarkan mereka bermaksiat. Nah, jangan biarkan mereka melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa. Jadi anak tunggu-tunggu, pelihara tunggu-tunggu. Nah, tugas ayah yang lain ialah untuk memberi anak nama yang baik. Anak itu beri nama yang baik. Yang paling baik Muhammad. Ya, Abdullah baik begitu. Nama Nabi dan Rasul itu nama yang baik. Jangan bagi nama orang yang fasik. Jangan bagi nama orang fasik anak itu. Jangan bagi nama orang neraka. Jangan bagi nama orang kafir. Jangan bagi nama iblis dua nama anak tu, ingat. Setan nama anak tu, ingat. Bagi nama baik-baik. Nah, nama yang menandakan mereka itu hamba Allah. Itu yang pertama ya. Bagi nama Muhammad, bagi nama Ismail, bagi nama Ibrahim. Ada orang minta saya boleh bayar anak Ustaz, tolong bagi namanya. Saya mengapa orang bagi dia nama dia Ibrahim Ishaq. Gelap dia satu tanah. Nah, tanah Ishaq apa Ibrahim? Elok dah. Elok dah. Nanti bagi namanya elok. Nama Rasul, nama sahabat-sahabat, nama wali-wali Allah, boleh. Jangan tukar namanya. Ini elok ayah bagi nama Abdul Qadir. Sedap itu Abdul Qadir. Hamba yang maha berkuasa. Dapat orang Melayu kadio ada dia nama. Tak ada dia Abdul Qadir dan ada. Jadi kadio orangnya. Orang Kedah kita kau kadiang punya. Dia orang lain mana suka noko kata-kata masjid jadi masjid, Salasa jadi Selasa. Dan sebagainya. Jadi bagi nama yang baik, jangan bawa nama artis-artis yang fasik. Ya artis tak fasik apa? Ini artis yang fasik. Yang bawa nama yang melakukan maksiat itu, jangan. Bagi nama baik, memilih istri dan keturunan orang-orang yang berbudi pekerti, yang baik dan soleh. Sebab itu dalam Islam ni ada panduan mencari pasangan. Ada panduan dalam Islam, ada 4 panduannya.
Yang pertama, cari yang cantik. Lelaki atau perempuan. Jadi jangan lihat. Kalau perempuan, kalau lelaki jangan lihat. Yang kedua, cari yang apa? Yang berharta. 5 lihat atau 5 lagi. Kalau lelaki, kalau perempuan 5 lihat. Cari yang berharta, 6. Yang ketiga, cari lina solihah, keturunan yang terbaik. Jangan cari anak istri keturunan penyamun. Jangan cari suami keturunan bisa ada. Jadi masalah ini kita sendiri. Terima aja. Ya, tangkap muat aja. Itu yang lepas itu kita tahu jadi masalah. Cari kita lina solihah, cari anak imam kan. Ya, cari anak pendakwah kan. Cari anak apa nih? Muazzin kan. Nah, cari anak-anak yang ada keturunan. Baik keturunannya. Nah, yang ketiga, yang keempat, lidiniha. Ya, kalau cari istri, kalau cari laki lidinihi. Kerana agamanya. Jangan cari orang yang semayang tidak. Jangan cari orang yang mengisap dada. Jangan cari orang yang minara, mabuk aja. Jangan cari jenis orang itu. Kalau boleh dia keempat-empat. Yang cantik, yang ada harta, yang keturunan baik-baik, dan juga yang perhatian terhadap agamanya. Tapi kalau tak boleh, memang tak boleh pun. Keempat-empat itu pun senang tempat. Kalau tak boleh, yang mana yang boleh? Ambil yang terakhir, lidinihi atau lidiniha. Cari yang ada agama. Itu panduan cari pasangan ya. Nah, itu juga karena pasangan yang penting. Dia adalah yang menentukan anak kita nanti keturunan kita tu bergantung pada keadaan ibu dan bapaknya. Nah ya, memilih istri dan keturunan orang yang berbudi pekerti, yang baik dan soleh. Nah, supaya menjadi ibu yang diberkati kepada anaknya yang kelak, ya, yang diberkati kepada anak yang kelak, menjadi mak-mak yang diberkati oleh Allah Taala. Nah, tadi payah-payah menjadi anak pun jadi anak yang soleh. Hari ini kita dapat anak soleh kenapa? Karena kita tak pilih, mereka tak muat je. Nah, kalau jumpa tak ada mana tu, kau kahwin je. Kau berjalan ke mana ya, kau kahwin. Tak kita di sendiri benar. Patutnya sedikit dulu. Orang dulu nak minang tu. Dia sedikit tu kan. Nah, kalau lelaki yang minang dia, ditanya dia bakal mentua itu. Nah, dia ni tahu ke makan-makan, tahu ke makan ni, tahu ke dia ni baca Quran, tahu ke dia ni apa meraban, tahu ke dia bersanji dan sebagainya. Dia tanya itu dulu. Kalau cara tanya itu, tanya kau ni apa? Pakai kata apa? Tanya itu dulu. Sebab itu kadang-kadang dah kahwin menyesal. Kahwin 3 bulan kata, 6 bulan kata. Kenapa tak sedikit menunggu? Nah ya. Jadi kita hendak supaya dapat melahirkan anak-anak yang soleh. Islam memandu kita macam mana dapat anak yang soleh. Anak yang soleh yang penting tuan-tuan dan puan. Esok kita dah padam, dah habis. Pahala tak ada dapat pahala lagi. Ya. Sumber pahala tak ada dah. Kecuali 3. Apa kata tadi? Idza matal insanu qata'a amaluhu illa min salasatin. Bila mati anak Adam putus segala amalannya kecuali 3. Yang lain tak ada. Habis putus dah. 3 aja. Illa min salasatin. Yang pertama buat illa min sadaqatin jariyatin. Kecuali yang pertama sedekah jariah, dari sedekah jariah. Sedekah jariah itu sedekah yang panjang penggunaannya. Macam kita sedekah kepada kota raja ni, panjang penggunaan. Selagi kota raja ni berfungsi bagi itu dapat pahala kita. Kita dah padam, kami mengalir pahala kita. Nah,
Itu juga tempat lain ya, kalau raja ada mana tempat lain ya. Mana tempat mereka yang berjuang Islam. Terutama yang kedua au ilmu yuntafa'u bih, atau ilmu yang memberi manfaat. Sebab itu tuan-tuan, mana yang ada pengetahuan tu ngajar. Jangan diam aja. Jangan duduk rumah aja. Duduk rumah aja tengok kotak bingung rumah tu. Ngajar tanda, nyampaikan ilmu tanda, sedangkan ada ilmu tu mesti sampaikan. Nabi SAW ni, balighu anni walau ayat. Sampaikan ilmu dari aku walaupun satu ayat. Itu ilmu yang bermanfaat. Sebab itu saya suka ngajar. Kenapa? Mudah-mudahan ilmu yang saya sampaikan itu memberi manfaat dan pahala mengalir kepada saya walaupun saya dah dekat dengan Adam ni. Mudah-mudahan itu mengalir pahala kepada saya, ilmu yang memberi manfaat. Patutnya saya dah rehat dah, jalan dah kerja lagi. Kalau rehat pension ada, anak-anak tu dah besar-besar. Kira-kira tak susah anak makan kita. Nak hidup tu susah lagi. Tapi tak ada. Jangan jauh dia. Walaupun dah 81 tahun dah umur. Nak jauh dia kemana-mana. Jadual saya sebulan lebih 60 kali dah. Baru saya susun dia. Baru 66 je. Baru 66. Ada lagi tu. Sebulan. 66 kali. Bayangkan. Lebih 2 kali sehari. Sebulan hanya ada 30 hari. Saya pun mengajar tu. Mudah-mudahan di cerita saya lah, bukan yang bagi diri itu, mudah-mudahan Allah tahu ya. Saya bagi tidak menjadi saya. Mudah-mudahan dapat pahala daripada saya. Kemana saja. Saya tak duduk diam, di rumah saja. Kecuali ada alasan-alasan yang lebih diterima oleh Allah. Jadi itu baru saya bunting aja ya. Tidak ngajar. Bayangkan tuan-tuan guru yang dulu-dulu yang ngajar-ngajar yang ngarang kitab untuk itu. Banyak kepala, mereka dah tak ada. Tapi masih lagi pahala mengalir kepada dia. Kenapa? Kerana dia menyampaikan ilmu. Yang kedua, yang ketiga, anak-anak yang soleh. Awalin solehan jadi mula. Dan atau anak-anak yang soleh yang sentiasa mendoakan kepada kedua ibu bapanya. Kalau kita didik anak kita sampai semayang minta hati, bila nak doakan kita? Itu tak didik anak kita baca Quran minta hati, bila nak mendoakan kita? Itu tak didik dia sampai dia kebelat nak kenal, sama dia kebelat tak tahu, bila nak mendoakan kita? Yang tahu dia nyanyi tahu dah. Deng, that's the way I like it. Itu tahu dia. Doa tak tahu. Padahal doa itu bukan susah. No, senang. Tak boleh ngarap, tak kena tahu. Jadi sentiasa doa untuk ibu dan bapa. Awalin solehan jadi mula. Didiklah anak tu supaya dia berdoa untuk kita. Kena didik. Kalau tak didik memang tak tahu dia berdoa. Tak pernah doa pun. Dia tidak nampak kepentingan atau the important aspect of doa. Tak nampak dia. Dia kata doa tu macam tak ada apa-apa. Padahal itulah dia sumber pahala kita dah padam tu. Jadi balik rumah cek tengok anak-anak tu. Udah didik ke belum? Agak-agak mereka tahu bahawa Quran itu tidak. Tahu benar semayang itu tidak. Boleh dia mereka mendoa kepada kita betul. Dan sebagainya. Itu cara mendidik anak-anaknya. Supaya diberkati kepada anak-anaknya kelak. Nabi SAW bersabda, Fakhayrul linaffikumul akfah fa'innal mirqa dasas. Letakkanlah air seni
air seni kamu tu pada tempat yang sesuai, kerana urat keturunan itu mempengaruhinya. Artinya air seni itu, air mani kita tu letak di tempat yang sesuai, kerana dia akan menjadi anak. Dan anak itu akan menjadi sama ada anak menjadi fasik atau saleh, bergantung kepada ke mana kita tumpahkan air mani kita tu. Kalau tempat yang baik, dia akan jadi baik. Tempat yang soleh, dia akan jadi anak yang soleh. Ya, kalau tempat yang fasik, dia akan jadi tempat apa pergi anak yang fasik. Fa'ayyaru li nutaffikumul akfa fa innal irqa dasas. Itu apa? Ya. Artinya apa? Letakkanlah air seni kamu tu. Air seni itu kan air seni lagu tu kan. Air seni itu kan air mani. Pada tempat yang sesuai. Kerana urat keturunan itu mempengaruhi adanya, mempengaruhinya. Tugas ayah lagi, hendaklah ia membahagikan sama rata dalam pemberiannya kepada anak-anak. Dia nak bagi anak-anak dia sama rata. Jangan yang kita sayang lebih-lebih, yang kita benci kita kawan sayang tak bagi gantung, jangan. Dia sama. Tidak boleh dia melebihkan seorang atas yang lain, kerana pengaruh kasih sayang ataupun mengikutkan kehendak hawa nafsu sendiri. Jangan jadi kepada apa? Jangan jadi Abdul Wahab kalau kita kan. Abdul Wahab tak dapat apa ya? Semua bergantung pada abang dia. Biar dia sama rata. Jangan ini lebih ini kawan ini ada. Kalau kita nak lagi semasa kita hidup lah, udah kita mati kita pulang kita jadi pesaka. Kita dah mati pun, kalau kita jadi baik, kita adil, anak-anak juga akan jadi adil. Kalau kita tak adil, anak-anak pun akan jadi boleh sebagainya. Ikut pengaruh atau ikut susunannya. Ya. Hendaklah ia membahagikan sama rata dalam pemberiannya kepada anak-anaknya. Bagi di sekolah, bagi sama rata. Tengok puluhan ya. Tidak boleh ia melebihkan seorang atas yang lain, kerana pengaruh kasih sayang ataupun mengikutkan kehendak hawa nafsu sendiri. Jangan ikut hawa nafsu. Hawa nafsu sentiasa mengajak kepada kejahatan. Dia nak lebihkan anak yang sayang dia. Mana anak tak sayang, dia ni. Tak dibaginya kelebihan itu. Ya. Jadi dia itu. Dia adil. Setiap perkara yang kita lakukan dia adil, supaya masing-masing berhati. Lagi apa? Tugas yang teramat penting atas seorang ayah terhadap anak-anaknya ialah memperelok perangai. Pastikan anak berelok perangainya. Memperelok perangai dan pendidikan mereka, supaya mereka sentiasa gemar berbuat baik. Betul dan kecil lagi kalau dia buat baik, kita puji. Kita buat jahat, kita tunjukkan tanda tak suka kita tu. Jangan pujian, tunjukkan tanda kita tak setuju dengan perbuatan itu. Kalau termarah-marah, kalau yang baik puji dia. Kalau bagi hadiah. Dia tak apa, walaupun dia buat satu itu kerana hadiah. Contohnya kita melatih anak-anak kita puasa. Bagi dia, setiap hari dia puasa itu bagi hadiah. RM1 ke, RM2 ke, tengok kemampuan dia. Maka dia pun akan rajin puasa. Itu dia semayang. Cukup masa dia semayang, kita bagi upah dia, bagi semayang. Walaupun dia semayang untuk pandang upah, tak apa. Bagi dia biasa tunggu. Itu didik mereka. Dia panggil yang baik. Supaya mereka sentiasa gemar berbuat baik, mengenal tugas dan kewajipan. Dia tahu apa tugas dia, dan memuliakan semua perintah dan
larangan agama, muliakan yang perintah kuat, yang larang yang kuat, nah, yang sunat kuat, galakkan anak kita tu buat yang sunat. Ini kita apa nama sunat tu juga sunat kau aja, sunat je. Di mana anak-anak kita anak buat yang sunat? Cukup kita buat. Anak-anak tu akan menjadi kita sebagai contoh. Nah, dia pun ikut sama. Nah, itu juga yang makro. Yang makro tu kita juga ada orang terjuih juga ya makro kan ada makronya. Nah, padahal makro tu artinya Allah benci. Bila Allah benci semua nanti akan benci. Nah, jadi tak ada makro. Buat yang wajib, buat yang sunat. Tinggal yang haram, tinggal yang makro. Ya, itu kena ikut betul-betul. Yang harus jadi ibadah. Benda harus jadi ibadah, makan itu harus jadi ibadah, menguap itu harus jadi ibadah, bosin itu harus jadi ibadah, tidur itu harus jadi ibadah. Apa saja yang harusnya. Nah, di samping memperkecilkan urusan keduniaan. Nah, dunia ini yang tunduk menjadi kemarau dan dunia. Nah, karena kita sedar kepada anak-anak kita bahawa dunia ini sementara. Dunia ini tak kekal. Dunia ini pun budaya saja. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kata Allah Al-Quran. Dan tidak ada kehidupan dalam dunia ini melainkan hanya mata benda yang menipu daya. Tunjuk kita jangan kemaru dalam dunia. Nah, di samping memperkecilkan urusan keduniaan dan lebih dan mengutamakan urusan keakhiratan. Sembahyang pentingkan, berjemaah pentingkan, sedekah pentingkan, baca Quran pentingkan, selawat pentingkan, zikir pentingkan, tasbih pentingkan, tahmid pentingkan, nah, takbir pentingkan, tahlil pentingkan. Benar-benar akhirat ya. Nah, jadi mengutamakan urusan keakhiratan. Orang yang mencuaikan pendidikan anak, kalau dia cuai, jadilah anak itu anak yang tak soleh, anak yang derhaka kepada ibu bapa. Bukan saja derhaka kepada ibu bapa, derhaka kepada Allah. Tak kenal Allah, tak nak ikut perintah Allah, tak nak menjadikan Nabi itu contoh. Ya, ini banyak aturan ini. Masalah-masalah kehidupan ini kadang-kadang berpunca dari anak-anak yang tidak dididik menjadi anak yang soleh. Saya tahu dia. Nah, kenapa? Lepas saya kancing dulu, saya kode dijualkan. Tuan-tuan tidur, perempuan tidur lagi, saya dah bangkit. Naik kereta, dalam berkampung tu, terus pergi ke Falim. Itu mana Falim? Ya Allah, tak tahu di mana Falim. Pasal borong tu. Nah, berikan tu. Dalam perjalanan itu dalam pukul 3 lebih tu, tiap-tiap malam, tersusun saja. Motosikal berhati-hati buah. Berbaring. Rupanya mereka itu belum berharam. Malam-malam tu, pukul 3 pagi tu. Nah, belum berharam. Kebanyakannya ialah budak-budak Melayu yang beragama Islam. Nah, budak agama lain ada dan tak ramai. Yang ramai Melayu yang beragama Islam. Itulah yang ramai. Di mana dia sembahyangnya? Memang tak ada ke mak bapak. Nah, mak bapak dia kena bagi tengah malam tak balik-balik. Dia mak bapaknya. Ini yang berlaku. Sebab itu berbagai-bagai masalah yang dilaku oleh remaja-remaja kita kerana mereka tak ada dididik secara Islam. Macam-macam. Ya. Yang mengancam mak bapaknya dengan yang pisau ada nak duit, nak beli dadah dan sebagainya. Dan dia kan tak dilarang dia buat yang maksiat dia kan dia. Macam buat nampak tak nampak dia. Padahal anak kita merokok pun jangan bagi dulu. Jangan bagi merokok. Kerana rokok tu sekarang ni haram, sudah ya. Jadi kadang tenang apa dia yang nak merokok. Jangan ya. Didik anak tu dulu. Orang yang mencuaikan pendidikan anak-anaknya atas dasar-dasar yang tersebut di atas, tiada mengambil berat terhadap pengajaran mereka.
malah dia membuka pintu hatinya supaya sentiasa gemarkan dunia. Hati nak dunia aja, nak kaya, nak banyak duit, nak punya harta, nak kenderaan mewah dan sebagainya. Itu aja, nak dunia aja. Gemarkan dunia dan terpengaruh di bawah telunjuknya, telunjuk dunia itu. Nak seronok aja, nak hiburan aja sebagainya. Naik kelab penuh, masjid kosong. Lalu anak-anak itu mendurhakainya. Sudahnya anak ini durhaka kepada bapak, kepada maknya. Dengan mak mendurhaka, dengan ayah mendurhaka. Ada anak yang bawa ayahnya pergi masjid, bawa ayah masjid. Ayah turun ni ayah, sengaja lagi sayang ayahnya. Ditinggal dengan ayah itu bertahun-tahun tak datang. Dibawanya ayah tempat yang jauh, ditinggal yang itu. Ada berapa dalam kawan ni? Pertama saya tahu, ada saja dalam kawan. Bertahun-tahun, tak balik-balik anak itu, tak dengan dia. Itu anak yang berada itu. Dia penyayang orang itu. Dia dengan mak, ada yang ngacu pisau pada leher mak tu. Kamu tak begitu siap. Ada yang nikah mak ada. Kerana macam-macam masalah. Kita asal kita yang salah. Itu tak didik mereka supaya menghormati ibu dan bapa, supaya menghormati Islam, supaya mengikut apa saja yang dikehendaki dalam Islam. Si kita yang salah. Bukannya anak-anak tu sudah dilatih secara itu. Dia pun tak kira apa. Itu jadi masalah hari ini. Remaja hari ini pengira darah atau pengisap darah. Yang ramai orang. Yang ramai satu pengisap darah dalam Indonesia ini. Oh, budak Melayu yang beragama Islam. Memang ada pusat-pusat serenci itu. Saya ada pernah ada sekali dua pergi ke tempat apa? Tempat pemulihan darah. Ceramah itu. Betul banyak ada. Memang banyak semua yang berada di belakang. Yang jadi penghuni itu, lelaki dan perempuan. Perempuan ramai. Tempat pemulihan akhlak itu. Tempat apa pemulihan akhlak itu banyak. Saya daripada pun ada 3 kali itu. Bukan 3 kali, banyak 5-6 kali di dalam ceramah itu ya. Kebanyakan ada itu. Sebenarnya ramai ya. Saya pergi pernah ceramah di dalam penjara. Dalam penjara. Yang ramainya baru pulang lagi yang ramai. Yang jadi apa? Penghuni penjara itu. Tempat lain ada orang bukan Islam tak ada dia panggil itu. Kerana saya ceramah untuk orang Islam tu. Tapi ramai orang. Beribu-ribu. Ramah orang ke. Macam-macam keadaan dalam itu. Yang mana naik di mana? Yang mana di mana? Suatu menang lain. Pokoknya dia baluan. Ketika dia jemputan doa, pokoknya dia baluan tu. Kena masuk penjara. Kenapa? Kerana kesalahan merampok dan membunuh. Dibunuhnya. Dia rampok satu kedai tu. Tokek ke melawan, dibunuhnya. Kena betul-betul penjara. Ada lagi kita Allah Alam. Itu keadaan dia di penjara. Ya. Maka janganlah ia menyalahkan orang lain, melainkan diri sendiri. Kalau berlaku pada anak-anak itu sampai salah, kita yang salah. Allah bagi amaran dulu lah. Anfusakum wa ahlikum nara. Peliharalah diri kamu dan juga keluarga kamu daripada api neraka. Itu salah-salah kita lah. Nampak kita tak pelihara. Nampak kamu umur 3 tahun tak boleh main. Nampak dah umur 10 tahun tak dipukul dia dengan cara main. Dan sebagainya. Salah-salah kita biar. Kadang Datuk laki tak semayang lagi. Udah umur 30, semayang tak tahu lagi. Baca Quran tak tahu lagi. Kita tak didik mereka baca Quran. Dia tak kena. Alih musuh-musuh tanjung apa tak kena dia. Itu yang ada saya lihat orang tengok. Ada satu orang tu
baca surah Yasin, tulisnya Rumi. Dia nak baca surah Rumi, tak hati baca Jawi. Nah, surah Rumi mana yang betul? Dia ada kha, ada kha, ada qaf, ada ka. Mana mau betul? Nah, kenapa? Karena tak dilatih, tak dididik mereka supaya menjadi orang-orang yang kenal tentang Islam. Nah, bacaan dan sayang betul. Karena sekarang ni banyak lagi yang baca tak betul gitu. Mana tak dididik mereka. Baik. Jadi kerugian ini rugi lagi ya. Janganlah ia menyalahkan orang lain, melainkan diri sendiri. Kerugian selalu menimpa orang yang cuai dan lalai. Siapa cuai dan lalai, dia akan dapat kerugian. Anak-anak tidak menjadi anak-anak yang soleh. Di samping kita dapat pahala, dapat dosa juga. Karena kecuaian dia, anak dia tak semayang. Karena kecuaian dia, anak dia merompak. Karena kecuaian dia, anak dia tak dada. Karena kecuaian dia, anak dia tidak menutup aurat dan sebagainya. Kadang-kadang anak-anak melakukan zina. Karena kecuaian dia tidak dijaga pergaulan antara lelaki dan perempuan. Akhirnya berlaku zina. Yang kami orang zina sekarang siapa? Orang Melayu yang beragama Islam. Di Ipoh ni ada satu klinik swasta. Dalam sebulan lebih 2,000 orang pergi jumpa dengan doktor untuk menggugurkan anak. 2,000 lebih seorang dari klinik itu. Di Ipoh ni cari ada tempatnya. Karena menggugurkan bayi. Bayi itu dalam mana? Persenaan, pertubuhan haram, persetubuhan haram. Itu yang jadi diamat hari ini ya. Malam kan? Karena kita tak didik. Sebab itu kita kena ikut cara Islam. Apa saja kita hidup ni kena ikut cara Islam. Pendidikan cara Islam. Kalau kita ikut pendidikan cara Islam, kita akan dapat anak-anak yang soleh. Kalau ikut ekonomi cara Islam, yang kaya jadi bank kepada masyarakat. Yang miskin tak ada hasad dengki. Itu kalau ekonomi cara Islam. Yang kaya itu akan perhatian terhadap orang miskin itu tidak ada hasad terhadap orang kaya. Itu kalau cara Islam. Ini kalau ikut cara Barat, cara kapitalis, yang kaya bertambah kaya, yang miskin bertambah miskin. Riba dia akan jadi. Sedangkan riba itu diharam oleh Allah. Allah kata wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Di apa saja bidang yang kita tak ikut Islam, kita akan dihina oleh Allah SWT. Allah kata, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Surah Al-Baqarah ayat 65. Afatu'minuna bi ba'dil kitab, apakah kamu beriman dengan setengah kitab dan kufur pada setengah yang lain? Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu beriman dengan setengah kitab dan kufur pada setengah yang lain? Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum. Tidak ada balasan bagi mereka-mereka yang melakukan demikian. Illa, melainkan khizyun fil hayatid dunya. Hina dalam kehidupan di dunia. Hina dalam kehidupan di dunia. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil 'adzab. Dan di hari kiamat nanti mereka itu akan kembali kepada azab yang pedih. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Dan Allah tak pernah alpa dengan apa saja yang kamu lakukan dalam dunia ini. Allah dah janjikan kehinaan akhirat disiksa, di dunia ini hina. Kita tak cerita akhirat. Karena orang pergi akhirat itu tak pernah telefon kita pun. Yang dah balik akhirat itu tak pernah hantar mesej aku tengah teruk ni tak ada. Tapi dunia ini kenapa? Yang paling hina hidup dalam dunia ni orang Islam tu orang Islam. Orang Islam. Tengok keluarga Islam.
Keluarga Islam cara banyak. Pelan cabut. Anak terhaka kepada mak bapak, tak ingat ke mak bapak, biar ke mak bapak menderita. Anak berprestasi sana sini, naik kelak penuh, zina sana sini, hidup bebas, hidup bebas. Itu hina. Masyarakat Islam lebih teruk daripada masyarakat kafir. Sedangkan orang Islam ada Tuhan, ada Allah, ada syariat, ada hukum. Orang kafir tak ada hukum pun mereka boleh jaga dengan akhlak mereka. Itu bedanya. Itu tak ada hina dalam dunia ni. Walaupun kami kotor. Yang ramai orang Islam bisa dadah. Nombor satu orang Islam. Bagaimana? Muapak yang ramai orang Islam. Yang kena hubungkan itu pun kerana mengajar dadah orang Islam. Ramai. Itu kerana hina. Di dunia ini nampak kita kehinaannya. Dia akan ada besok akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang itu kita tak nampak. Belum nak ya? Bukan kita tak tahu. Kerana kita belum pergi akhirat lagi. Yang sudah pergi pun tak pernah kabar kita dalam keadaan dia. Tapi Allah janji tu, Allah mana pernah mungkin janji. Bila Allah kata hina ya. Itu dia. Kerugian selalu menimpa orang-orang yang cuai dan lalai. Orang yang cuai dan lalai itu selalu rugi. Tak ada dapat untung apa. Dan dalam zaman ini pula terlalu banyak anak-anak yang meneraka dan tidak mahu mendengar cakap kedua ibu bapa di mana-mana pun. Bukan di Ipoh saja, mana-mana satu dunia. Anak-anak bersalah dengar cakap mak bapak. Seluruh dunia orang itu, di Indonesia orang itu, di Malaysia orang itu, di Pakistan orang itu, di India orang itu, mana-mana pun tak nak dengar cakap mak bapak. Yang mana jika kita selidiki sebabnya ialah kerana kecuaian ibu bapa. Kerana kecuaian ibu bapa yang telah mensia-siakan pemeliharaan anak-anak itu dari sejak kecil. Kerana mensia-siakan pemeliharaan anak itu dari kecil lagi. Tadi suruh bentuk aurat, biarkan anak itu. Budak umur 2 tahun atau 3 tahun, anak lelaki semua dia pakai rambut panjang, pakai rambut pendek dan kembali. Soalnya mau tu, itu yang dirinya lah. Kau tak bingung depan rumah gitu. Dia ada lagu tu, dia pun nak deng depan kau tak bingung. Kita pun tepuk tangan, bagus anak mak, bagus anak ayah. Itu yang diri, orang kecil sampai besar. Yang dirinya lah, tari-nari, lagu-lagu rock dan sebagainya. Jadi bila besok tak kenal Quran, tak tahu Quran. Itu kena nak Fatihah tak apa. Dia banyak kan yang tak lebih Quran lagi. Sudah umur 70 tahun tak lebih Quran lagi. Kerana tidak dididik, tak ada ngaji. Ngaji kerja 2 sampai jalan tu dah tinggal Quran. Loput Quran di rumah. Dia makan tikui, dimakan lipat, dimakan anak itu je Quran. Baca dah. Itu yang berlaku pada umat Islam. Ini adalah kehidupan dunia. Di dunia ini tidak. Di akhirat besok akan diazab. Azab itu kan teruk ya. Mati pun kira mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan kafir. Dalam kubur kena azab. Ada 4 azab dalam kubur. Kalau dia mati kafir. Dan kubur tempat azabnya. Yang pertama soalan munkar dan nakir. Soalan dia dan pukulan. Soalan dan pukulan munkar dan nakir. Bukan banyak soalannya, 6 soalannya. Ma'rabuka, siapa Tuhan kamu? Kalau kita dalam dunia tak pernah didik anak kita mengenal Allah, mana dia jawab? Apa jawabnya? I'm sorry, I don't know the answer. Tempoh ya. 60-70 hasta terbenam ke bumi. Congkir lagi, tanya lagi. Waman Nabi juga. Dan dunia ini kita pernah semua ikut Nabi. Tak kenal siapa Nabi. Esok dia apa? Yang orang berarti tempoh mereka lagi.
70 hasta terbenam bumi. Ambillah seluruhnya. Soalan yang ketiga, wa dinuka, apa agama kamu? Kita pernah ikut Islam. Semayang tidak, pakaian tak ke Islam, ekonomi tak ke Islam, berjuang Islam tanda. Itu terjawab. Kemudian wama imamuka, bukan waman imamuka, wama imamuka, apa imam kamu? Tidak kubur tu. Wama imamuka, apa imam kamu? Nah, bukan waman, kalau waman imamuka, siapa imam kamu? Boleh imam saya kesalahan. Ini dah wama apa imam kamu? Patutnya jawabnya Al-Quran imam. Quran itu adalah imam aku. Nah, dia tak jawab, tak tahu. Nah, tarik dia cakap-cakap aku tak tahu punya. Gentong bagi mereka ni. Kemudian tanya lagi, wa ma qiblatuka? Di mana kiblat kamu? Semayang kita tahu ke mana nak ada kiblat. Kadang-kadang rumah di sendiri kita tahu mana kiblatnya. Tak pernah semayang. Mana nak tahu mana kiblat? Nah, itu limpo mereka lagi. 70 hasta terbenam bumi itu. 6 soalannya. Nah, kemudian waman ikhwanuka, siapa saudara-saudara kamu? Kalau SPM dapat 6 soalan, ya sudah. Boleh tak boleh? Tentu boleh. 6 soalan je. Udah 6 soalan tu bocor tu, tak tahu dia. Kalau SPM soalan bocor dah. Belakang. Tapi yang nak menjawabnya bukan otak kita, bukan pengetahuan kita, bukan ingatan kita. Yang nak menjawabnya ialah amalan kita. Jadi kita kena latih diri kita juga anak-anak kita supaya jangan cuai dalam bidang agama. Kalau esok di dalam kubur kena seksa. Kubur seksa pertama. Yang kedua dihimpit bumi sehingga berselisih tulang rusuk. Rusuk kanan pergi kiri, rusuk kiri pergi kanan. Itu dihimpit bumi ya. Kan bumi itu geram. Marah bumi itu. Orang ada di mana yang jauh. Oh, you are very proud. Nak ketemu. Bumi jauh yang apa dia? You are very proud. Wait, when you come to me, I trust you ketemu ya. Bila masuk aja, datang bumi. Sekarang panen lari. Where are you going to run to? Mimpi bumi jangan berselisih tulang rusuk. Yang kedua, tak boleh nahan kan? Saya nak gambar orang yang lalu nahan. Sabar. Siapa akan nahan? Saya akan nahan. Saya ingat saya cerita di kebun masa ini. Itu saya kubur. Yang ketiga, didatangkan ulo dan kaya. Mematuk-matuk, menggigit-gigit, memukul-mukul sampai kiamat. Ulo itu tahu berapa panjangnya daripada kekor. Sebulan perjalanan. Kala itu juga sebulan perjalanan. Panjangnya daripada kekor. Kala tak ada mengingat, tak ada menggigit, dia mengingat. Ulo, matuk. Itu yang berlaku. Ulo dan kala, mematuk-matuk. Sampai hari kiamat. Nama yang mengkubur kita semuanya. Sujahul Aqra'. Aqra' namanya. Itu sesi yang ketiga. Sampai lalu orang kita. Yang keempat. Dimasukkan api neraka ke dalam kuburnya. Itu sesi kubur ya. Api neraka itu masuk dalam kubur. Kerana kubur tu boleh jadi taman dari taman surga, boleh jadi jurang dari jurang neraka. Al-qabru rawdatan min riyadil jannah. Untuk orang soleh, orang beriman, kubur jadi taman surga. Taman kepada taman kepada surga. Sebelum dia masuk surga betul, dia dihadiahkan taman. Di kubur dulu. Dia taman surga dulu, dia belum mati lagi, dia bawa dalam kubur. Belum pakai semua. Jadi dia dapat taman surga. Orang dalam taman, orang tak? Orang dalam taman. Apa banyak? Bergembira aja lah dalam taman. Udaranya bersih, nyaman, bau bunga-bunganya wangi dan sebagainya dalam taman ya. Segar aja. Dan kubur itu juga boleh jadi jurang neraka. Untuk orang fasik, orang kafir, orang zalim, dia jadi jurang neraka. Dia masuk ke api neraka itu dalam kubur itu, dia di atas itu dibalik. Macam orang manggang apa? Barbecue. Tak pernah manggang barbecue. Itu begitu. Itu kubur itu jadi jurang neraka. Jadi pilih nak mana? Nak taman surga ke, nak jadi nak kubur jadi jurang neraka. Itu sisa kubur. Itu bangkit kubur sisa lagi.
Nah, bangkit dari kubur. Ada yang bangkit seperti serigala, ada yang bangkit seperti harimau, ada yang bangkit seperti kaldai, ada yang bangkit seperti ular, ada yang bangkit seperti tikus, ada yang bangkit seperti kera, ada yang bangkit seperti semut. Tengok kalau orang tak kubur tu dia bangkit seperti semut. Nah, dia tak kubur dalam dunia ni. Sombong, action, ego no. Esok dibangkitkan seperti semut. Dia letak di perjalanan awam amal, dia kacak-kacak dia orang. Itu lah. Itu kebangkitan. Tapi kalau dia jadi ahli surga, ini wanita-wanita yang jadi ahli surga besok, dia lebih akan dibangkitkan sempurna kejadiannya dan secantik Siti Nurhalizah, Siti Zulaikha. Bukan apa Siti Zulaikha, secantik Siti Zulaikha. Karena wanita yang cantik dulu, kini dan selama-lamanya namanya Siti Zulaikha. Ini lelaki ni, lepas saya esok akan dibangkitkan secantik Nabi Yusuf. Secantik Nabi Yusuf. Bukan apa Nabi Yusuf, secantik Nabi Yusuf. Apa dia lah. Memang boleh mana? Anggap lah. Berakhir lah. Tapi secantik Nabi Yusuf. Itu pada. Tapi orang hanya baca, apa binatang yang panggil yang diamat dalam dunia ini. Lepas itu dihalau, daripada kubur itu dihalau kepada masa. Dihalau kepada masa. Semua akan ada yang begitu berkenderaan. Ada kenderaan dia. Ada yang jalan kaki. Ada yang berhambat. Ada yang merangkak. Ada yang menyesut. Ada yang jalan atas perut. Malahan ada yang berjalan atas kepala. Kepala ni ke bawah, kakinya ke atas. Jalan atas kepala. Terkejut Aisyah semuanya. Macam mana ya Rasulullah jalan atas kepala? Tak masuk akal kan? Jawab Nabi, jangan kamu bayangkan hal dunia ni. Memang tak masuk akal. Tak logik jalan atas kepala. Jalan mesti atas kaki. Ini atas kepala. Memang tak logik. Tapi di akhirat semua boleh dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa-apa yang dalam dunia ni pun ada orang kepala yang ke bawah, kaki yang ke atas. Ada tak? Ada satu jenis tarian kepala yang ke bawah, kaki yang ke atas. Apa nama tarian tu? Breakdown. Ada yang apa rupanya? Breakdown. Itu berjalan daripada kubur kepada mahsyar. Munda-mandir. Terhegi-hegi. Bukan ada tanda arah. Saya nak ke Petaraja ni ada tanda arah. Sini kepo tu bidang Meru tu naik kata ada arah. Esok tak ada tanda arah. Kulu Kelio Kerak Kerawau tanda arah. Tak ada tanda arah. Kemudian dah sampai di masa semua berkumpul di padang mahsyar itu. Berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Semua manusia akan berdiri di hadapan Allah yang menjadikan alam ini. Semua kita berdiri di hadapan Allah. Everybody will be standing up in front of Allah. Semua di situ. Saya ada di situ, George Bush ada di situ, Abraham Lincoln ada di situ, George Washington ada di situ, Napoleon Bonaparte ada di situ. Bagaimana? John F. Kennedy ada di situ, Maruki Hirohito ada di situ, Presiden Soekarno ada di situ. Bagaimana? Presiden Soeharto ada di situ, Presiden Marcos ada di situ, Benjamin Netanyahu ada di situ, Ariel Sharon ada di situ, Piramli ada di situ, Saleh Kamil ada di situ. Sebab tak menampak saya nak nyebut nama-nama dia ya. Nabi Ahmad ada di situ, Ibrahim Bedi ada di situ, semua berdiri di dalam masalah. Berkempit-kempit, berasak-asak. Sampai nak bergerak kita boleh. Kata Nabi macam anak panah dalam busar panah. Macam anak panah dalam busar panah. Punya lakapan. Payah nak faham ya. Tapi kalau saya kata macam rokok dalam kotak rokok, boleh faham? Boleh faham tak? Macam rokok dalam kotak rokok. Bukan suruh beli rokok ni, tengok. Rokok yang baru buka tu. Dan tengok, rapat kan? Jangan-jangan.
Papat, dia keluar ke batang, dia masuk kembali, penuh dah. Itu dah macam tu apa ni? Itu dia orang masak. Matahari sejengkal di kepala. Puluhnya naikkan, ada orang puluh hak mata kaki, ada orang puluh hak betih, ada orang puluh hak lutut, ada orang puluh hak paha, ada orang puluh hak pinggang, ada orang puluh hak dada, ada orang puluh hak leher, ada orang apa kepala pada. Ada orang yang berenang dalam puluhnya sendiri. Ikut amalan masing-masing. Ikut amalan masing-masing. Itu keadaan puluh di pada masa. Agak-agak kita di mana kan? Kita akan berada di sana tu. Di mana puluh kita tu? Itu keadaannya. Di mana kita berdiri di hadapan Allah SWT ni. All of us will be there. Tak ada kecuali. Semua orang ada di situ. Saya ada di situ, tuan-tuan ada di situ, perempuan ada di situ. Itu keadaannya. Ini yang nak fikir. Kalau tidak, nanti akan merasalah seksa-seksa di dalam masyarakat. Okey, kecuali mereka yang dapat naungan Allah. Itu lain. Di dalam masyarakat itu ada satu naungan. Namanya Aras. Aras itu satu naungan yang melindungi orang-orang di dalam masyarakat. Cuma bukan untuk semua. Ada golongan-golongan yang layak. 7 golongan yang layak naungan Aras. Bila orang dulu buat naungan Aras itu, selesa ada. Naungan dia ada. Tanya mereka ada telur. Tak ada tengah terik matahari. Udaranya nyaman. Seronok. Gembira. Senyum. Siapa tu? Yang pertama pemimpin yang adil. Yang kedua pemuda yang orang termasuk pemudi. Yang ketiga orang yang sentiasa menangis tengah malam. Merayu-rayu bermanja-manja ayat Allah Ta'ala. Yang keempat, 2 orang atau 2 golongan manusia yang berjumpa dan berpisah semata-mata kerana Allah. Yang keempat. Yang kelima, lelaki yang hatinya sentiasa tertambat kepada masjid. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Yang kelima. 7 golongan ya. Yang keenam, orang yang menafkahkan harta di jalan Allah dengan tangan kanannya tanpa disedari oleh tangan kiri. Tangan kiri untuk berdoa. Dia bagi jalan Allah. Macam dia bagi untuk kota raja ni. Masuk dia. Dia tak tahu orang mana. Itu dapat nama arah. Tak berjalan. Kalau tak buat. Apa guna yang kena? Yang ketujuh, ni orang lelaki je. Orang lelaki, seorang lelaki yang apabila diajak oleh seorang perempuan yang cantik lagi ternama, sudah masuk, cantik betul, untuk melakukan maksiat, dia menolak kerana takut kena orang. Ini manusia-manusia dapat nama arasnya. Itu yang mana agama? Kalau tidak nama aras, kalau tidak, duduk di bawah terik matahari. Berpeluh sampai ke dada, peluh sampai ke leher, peluh sampai ke pinggang dan sebagainya. Alright, yang akan datang kita akan baca apa? Berbakti kepada kaum kerabat. Itu akan datang kan? Untuk pagi ini cukup sekarang itu. Suruh senang saja. Ustaz ada? Sudah ada kan? Ada. Belum ada. Sekali ada ya. Saya rasa cukup ya. Saya pun tak berada lama ni. Banyak pakai yang soal rumah tu. Jadi, payah saya nak ingat tu. Minggu sudah tak datang ke situ lah. Tak ada awal yang datang. Okeylah. Sebelum saya tutup, ada siapa-siapa nak bangkang? Anybody has got any objection? Pandai saya komputer dulu. Objection overrule. Has anybody got any problem? No problem. Alhamdulillah. No problem. Dapat semua ya? Banggalah saya. Mengapa bangga? Mengapa bangga?
dapat murid-murid yang bijak-bijak. Asal diajar dapat. Mana nak cari? Hanya ada di Kota Raja. Sekian aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu